Hope you have that patch. Did I get right? Sorry. Pakcik bukan begitu. Pakcik akan pakai agak sikit digi OP je. Tolong sikit. Selamat Pakcik Sakina, waalaikumsalam. Terima kasih Sakina, tolong Pakcik share. Ahmad Kir, Muhammad Kir, terima kasih, tolong Pakcik share. Eh Ahmad Zahran, selamat pagi Pakcik, selamat morning. How are you Zahran? Zahran di mana tu? Slim dekat button subscription tu, random tu. Okay, dorang punya baldo. Ali Azim, Ali, sebenarnya bila kamu main lah turun. Sekarang dah naik dah, dulu 20 orang je. Serius lah. Ayuh, gila. Jangan tengok. Samosa memakai Silvana dan Mia memakai Franco. Kuachi dan Capek akan membawa harapan. Boleh awal tu kalau ni. Untuk Samosa tak membawa harapan. Samosa bukan membawa harapan. Dia membawa rezeki, kemenangan dan kemenangan. Fuh, ada out. Nyanyi satu lagu cepat. Kamu duduk atas, kamu kena menghiburkan kami. Tentu pula. Ya, ni ha, Afiq Anwar ni. Pakcik ada lagu, ada. Kita ada dekat atas tu. Spectator nama dia Adam Au. Dia kalau nyanyi sedap. Ingat pakcik duduk bagi atas saya saja. Ha. Ada lagu kamu tak? Ada power lagu, ni. Lagu rancak kali ni. Semua main tunjuk-tunjuk skin ni. Ah, semua tunjuk skin cok. Franco, Mia special, Alpha special, kita tiga special. Satu epic, satu star. Yang lain epic, epic, star, star, elite. Fuh. Kata link buff hati. Eh, link bus, okay. Ni kalau kita, apa nama? Kalau kita guna skill 2 ni. Tapi kau ni tak pakai baju. Skill, oh, yo, seksi. Yeah. Eh, skill skill 2 ni, untuk apa ya skill 2 ni? Untuk tarik dia. Macam, pakcik try guna. Oh. Ya, pakcik tahu lah. Pakcik tak tahu, pakcik ingat apa? Pakcik tak pernah tahu lah dia tak untuk tarik ke apa ke. Macam mana nak cakap? Nanti dia ada bagi bulatan, dia akan masuk balik dalam bulatan. Masuk ke pakcik try. Alamak, dah tertarik dah ada ni. Dah tarik pula. Ya tu, nampak? Tu dia tarik. Macam tu eh. Nanti dia tarik video hit. Ha, nampak? Juga. Oh, pakcik. Pakcik nak buat benda tu bagi Tomia dulu. Kenapa, Cok? Sebab nanti Mia confirm dapat tarik. Oh, macam tu eh. Aku skidu pakcik, skidu, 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 skidu. Skidu, skidu, skidu. Johit, johit. Tak boleh pun. Pakcik bagi je skidu kat siapa-siapa. Dia boleh bagi ke, Cok? Dia dapat tarik. Oh, dia boleh nampak macam tu. Skidu, skidu. Cepat, siapa-siapa. Sekejap, pakcik. Pakcik ni dulu. Pakcik balik jap. Sebab tak ada mana, tak ada apa ni, Cok. Skidu sekali, skidu sekali, sekali je, sekali je. Ha, skidu. Kau dek. Ha, tu dah mati dah. Lah. Mia. Lama je tak. Itulah pakcik nak balik, Mia. Mia tak bagi balik. Awal sangat. Mia skip pakcik. Pakcik tak suka. Mana? Skip 2. Nampak Mia tak ada. Ah, Mia ni. Pakcik dah mati dah. Gigi memang kena bagi tadi mati dah pakcik. Tak boleh, Cok. Dosa, Cok. Mati lagi, Cok. Cepat dia tutup. Bentuk kat Baldo, pakcik. Bentuk kat Baldo. Muncul lah.
Kepala ni. Ya Allah. Okay. Oh, Pakcik dah 3 kali mati dah, cok. Baik. Lari Pakcik. Mati cok. Astaga. Haa, ah, tu dia. Geram kita. Dia jaga ni lah, capek lah, jaga capek. Kita jaga capek eh. Alpha. Jaga. Jaga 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 jaga. Enemy unstable network. Pakcik akan jaga kita punya. Astaga. Eh, cepat cepat lari lari. Aduh. Habis dah. Tak apa tak apa, tunggu jap. Roger hidup. Pakcik, buka pintu. Hei, buka pintu Pakcik. Kenapa? Nana. Baru balik nak pukul satu. Ambo happynya dia. Alah, tak cukup panjang. Ha, miau tak cukup panjang. Astaga. Aduh. Pakcik tarik, pakcik tarik. Balik. Balik, balik. Tak boleh lawan dia, tak ada damage. Pakcik tahu function alti. Nampak cik. Pakcik itu untuk stun apa, hilangkan stun semua. Betul. Betul. Purify, kira pakcik alti tu purify. Purify pada semua ni. Ni acok ni. Sembilan sebelas cok. Jom. Mati 5 kali cok. Tak dapat. 6 free tu belum ada lagi berjaya. Ya Allah 6. Eh Adila. Adila bagi 5 subscription. Ya Allah Adila, terima kasih. Adila jejimat lah Adila. Kita akan ban Adila sekejap lagi. Oi. Nak ban dia. Nak ban Adila. Thank you.
sakit sangat, lupa sakit sangat. Okay, meow, dah pakcik ambil. Lagi, boom. Dia lari lah, meow. Cepat meow. Oh, Mio nak mati dah pula. Aduh. Oh, ramai yang mati. Alif Aikal. Tekan lencana warna hijau, tekan situ, lepas tu claim. Aku masuk je ke situ kena. Tengok baca komen sambil-sambil tu jalan. Lepas tu jadi cantu. Masuk alpha, astaga. Pakcik akan jaga pakcik, dia. Sepatutnya jadi entah apa. Sepatutnya apa? Pakcik akan jaga ni jap. Pakcik, piku. Terus hilang dari situ. Pakcik ni pakar melarikan diri betul lah. Dia flicker. Agak-agak pop je tu kan. Hilang. Pakcik tak ada flicker. Oh? Let low. 10 ada perbezaan, 10. Terpaksa rogo miau. Please, seorang. Oh, yo. Oh, ini pakcik kan terbentuk eh. Itulah. Tak ada hati eh. Tu tak ada hati. Macam lancar we feel. Sikit baik ada skill 2 tadi. Aduh, sikit kita faham. Okay, itu dia. Aduh, tolong clear je atas tu kan. Okay, watching. Oh, dah suruh back tadi. Kenapa tak lawan tempat ni? Nanti masuk dan tahu je. Pakcik dah purify eh. Padu ni saja kita. Tapi cepat purify pakcik ni. Dah
lepas tu. Tak apa, biar dia lawan sana. Capek, oh capek. Sakit di mana kau capek. Dapat ribu lah. Position lah. Ketawa, capek. Baik, kita comeback, Cok. Jom. Jom, jump. Comeback. Balik. Yo, Omo. Balik. Balik, capek. Lagi tunggu apa? Lagi apaan sih? Ayo, Pakcik! Kenapa dah berisik, Pakcik? Pakcik nak bagi tahu dia kat sini. Sampai. Oh, bagi tahu eh? Pakcik lagi. Pakcik nak bagi tahu dia orang kat situ. Mantap. Supaya dia orang tak boleh nak balik. Kan kita boleh kacau supaya dia tak boleh balik kan. Betul. Kalau orang heal pakcik boleh cancelkan, orang recall pakcik boleh cancelkan. Betul. Apa? Wait, dia cabut. Gigi cok. Gigit dia miau, gigit dia. Gigit dia. Nyam. Dia cancel. Ha, oh, Melvin, okay. Pakcik akan bersama Samusa. Kalau kita menang ni, Cok, power kita, Cok. Alastaga, sorry. Ni. Okay. Capek. Jangan lock, Tep. Yang sini, Miao. Now random tangan, bang boom. Semua siapa kaya tu ni baju. Ni kebat terobang ni dia. Uno. Hei, bunuh. Dah. Gimana lagi? Waduh, kena rogo dia. Dah. Gimana lagi? Okay, apa lagi? Mid Lord. Buffling. Sini. Oh, attack je. And I stop. Pergilah, Cok. Dapat. Oh, tak kena. Oh, mau lambat. Yes, kita Ling dapat. Ling buff. Yahoo. Buffling. Baiklah. Jadi mati. Dah jangan mati. Kalau kita tekan. Oh, bye. Dalam tak. Ni temu cak. Cak. Up. Lol. Dia tadi masuk dah. Nice. Push. Dah nampak hidup. Bawa push lah terus. Peace.
Habiskan wave sampai sampai top sampai ni habis wave. Well played. Tak apa tak apa, kita boleh kita terus, boleh. Terus push lagi Riz. Depannya pergi depan, jangan takut, tak ada orang. Dia orang pak irong, pak orang mati. Mari, datang. Aku datang mari, get ready. Balik balik. Serang. Serang. Serang balai. Serang balas. Ya. Yeah. Bek cong. Counter. Serang. Serang. Counter. Yes, ambil ulti. Ya. Aduh. Pak cuak sikit lagi tengok. Baik saya ada. Masih baik saya ada. Jangan bagi dia balik. Astagfirullahalazim. Hai. Bah betul lah. Dua-dua kena baling ke dalam. Masih baik. Mati lagi baik pun. Ya Allah, si Valdo ni bawa anak-anak. Ini. Samusa juga mempertahankan negara situ. Mampu dia. Nak aku okay, tunjuk dah. Cong atas cong. Yeah. Tak apa-apa, ada tu free lah. Eh, aduh sikit lagi. Sikit lagi. Adi-adi. Riz jangan mati, Riz. Awak defender terakhir. Nak hu, maksimum lah. Maksimum yang jaga. Gede. Cak, tadi. Bunuh sana cepat go. Dapat. Lari. Run for life. Sini. Eh. Cepat cok, link dia mati dah cok. Ya. Yeah. Ni jangan nak kejar dia. Aku dah dapat. Aduh, dah dapat. Eh, main terpas macam tu eh. Aduh, tak payah ni. Boleh ni. Pakcik tinggal cok. Woi, menang lah siap. Ya Allah, gila lah. Attack sampai attack. Seram. Aduh. Attack di attack. Aduh. Terima kasih Adila. Masih dapat coklat lah, cok. Miau dah pagi. Makan coklat. Okay. Boom, miau coklat. Okay. Okey, fokus dia pakcik. Nasib kita kena sidai. Ai. Kita tewas lah. Waduh, kasut ni kena tukar kalau Nabi. Tak apa. Apa-apa pun kita jumpa malam ni. Alright, untuk anda semua dah 7 minit. Selamat solat maghrib. Pakcik ucapkan.